Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi kita tengok data presentation bagaimana cara untuk melukis histogram dan OGIF. So untuk kegunaan kita dalam silibus kita, histogram dan OGIF bukan setakat boleh digunakan untuk data presentation, tetapi ianya lebih kepada untuk mencari nilai. Contoh seperti histogram kita boleh gunakan untuk mencari nilai mode, dan OGIF kita boleh cari macam-macam placing untuk, contohnya untuk median, kuartal, decile, percentile semua. Okay, jadi kita sebelum kita cari benda-benda tu, kita kena belajar dulu macam mana cara untuk melukis histogram dan OGIF. Okay, jom kita tengok bagaimana cara untuk melukis histogram. Sebelum tu kita revise sikit. Bentuk histogram adalah lebih kurang sama macam bar chart, berbentuk bar, tetapi di antara setiap bar itu tidak ada gap, tidak ada jarak. Jadi bila tak ada jarak, kita kena hati-hati pada axis, okay, pada paksi X. Okay, nanti kita akan tengok. Jadi histogram ni biasanya kita guna untuk interpret group data. Okey, contoh seperti dalam slide sekarang. The following table shows the daily expenses of 20 general workers in Ringgit Malaysia. Draw a histogram to represent this data. Okey, jadi jadual yang diberi berbentuk group data. Okay, ada kelas interval dan ada frekuensi. So langkah pertama yang kita nak kena buat ialah kita preparekan table dulu. Okey, seperti yang kita katakan tadi, kalau histogram berbentuk seperti bar chart, bermaksud jarak di antara setiap bar itu tak ada. Okay, dia mesti di atas satu titik yang sama. So, bagaimana cara untuk kita plot? Secara logiknya, kalau kita ambil data secara direct, contoh data yang inilah 2 hingga 3. Kalau contoh kita cuba plotkan secara direct, kita akan dapat kat sini 2 hingga 3. Lepas tu akan ada gap 4 hingga 5. So, sini 2, 3, 4, 5. Jadi, ada gap antara setiap bar. So, ini bukannya histogram. Okay? Sebab histogram mestilah tidak ada gap. Jadi, apa yang kita buat? Okay, kita perlu tambahkan boundaries di dalam table kita. Jadi macam mana nak tambah boundaries? Apa itu boundaries? Boundaries kalau bahasa Melayunya kita panggil sebagai sempadan. Bila sempadan ni dia mestilah hujung dengan hujung. Okey, kalau data kita 2 hingga 3, boundaries kita mesti terletak sebelum 2 dan selepas 3. Kalau kelas interval kita 4 hingga 5, boundaries kita mestilah sebelum 4 dan selepas 5. Okey, jadi macam mana cara kita nak isi boundaries, macam mana kita nak cari boundaries ni? Kita boleh je ambil 3 dan 4, tambahkan dan bahagi dengan 2. So kita dapat 3.5 kat sini. Okay, jadi kalau kita punya kelas interval 2 hingga 3, 3.5 mesti menjadi sempadan. Jadi kat sini saya letak sebagai boundaries. So sebenarnya dia ada lower boundaries dan juga upper boundaries. Okay, jadi sebelah kiri untuk lower boundaries, sebelah kanan untuk upper boundaries. Jadi kalau kita dah dapat 3.5 ni, 3.5 ni kita akan share dekat bawah. Okay, 3.5 ni kita akan share dekat bawah. So kita share point yang sama. Jadi bila kita plotkan kita punya histogram, barulah dia akan jadi cantik, tak ada gap sebab dia berada di atas point yang sama. Okey, begitu juga kalau kita teruskan 5.5 kita akan share pada titik yang sama. Dia akan jadi upper boundary bagi kelas yang ini pula. Okey, so 5.5
hingga kat sini 7, jadi boundary-nya ialah 7.5. So 7.5 akan share juga dekat sini. So dia macam titik tengah antara dua nilai ni lah, antara 3 dan 4 cari titik tengah, 5 dan 6 cari titik tengah, 7 dan 8 cari titik tengah. So kita isi dekat sini. Okey, jadi automatically kita akan dapat. So untuk yang depan tadi, sebab tadi kita start kira dengan 3.5, macam mana nak dapatkan yang depan, kita dah boleh nampak pattern dia. Okay, so kalau kita isi 5.5, 7.5, 7.5, 95. So gap antara dua ni, saiz antara dua boundary ni ialah sebanyak 2. Kita tolak, okay? 7.5 tolak dengan 5.5 dapat 2. 5.5 tolak 3.5 dapat 2. Jadi 3.5 dengan atas ni mesti juga bernilai 2 kalau kita tolakkan. Okay? Jadi sebab tu kita boleh isi sebagai 7.5. So untuk kita plotkan histogram, pada paksi Y kita akan plotkan frekuensinya, dan pada paksi X kita akan plotkan boundaries. Okay, boundaries yang kita pakai ni semualah sebab histogram berbentuk bar. Bila dia berbentuk bar, maksudnya dia ada dua nilai. So 1.5 hingga 3.5 nilai untuk bar pertama, dan seterusnya lah. So kita akan dapat plotkan 6 bar. Okay, dengan yang pertama ni boundariesnya ialah 1.5, 3.5. So kita plotkan dekat paksi X 1.5, 3.5. Kemudian bar yang kedua 3.5 hingga 5.5, 3.5 hingga 5.5. Jadi semua ni akan share pada titik yang sama. Okay, so barulah nanti kita punya bar tu tak akan ada gap. So dapatlah kita punya histogram. Okey, jangan lupa untuk setiap graf atau carta yang kita buat mesti disertakan dengan tajuk. Okey.